Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Alhamdulillah. Terima kasih kerana datang untuk berikan liputan. Ini adalah salah satu daripada apa yang masalah isu yang terbaru yang kita mesti tangani dengan sebaik mungkin. Kita dapat satu lagi kes baru 2019 ni, novel coronavirus, yang dilaporkan ke Crisis Preparedness and Response Center, CPRC, kebangsaan Kementerian Kesihatan Malaysia pada hari ini. Kes ini adalah yang ke-16. Seorang pelancong warga negara China, wanita berumur 67 tahun daripada Wuhan. Beliau adalah ibu kepada kawan kes warga negara China yang dilaporkan positif pada 6 Februari 2020. Kes positif yang ke-14. Ujian pengesanan dan pengesahan 2019 sampai 2019 N-Covirus ini telah dibuat dan dilaporkan positif pada 7 Februari 2020. Beliau kini dimasukkan ke dalam ward isolasi di hospital besar dan stabil, keadaannya stabil. Jadi jumlah kumulatif kes positif adalah 16 kes. 12 daripada mereka adalah warga negara daripada negara China. 4 orang warga negara Malaysia, 2 daripada mereka yang telah dibawa balik pulang dalam misi kemanusiaan. Jadi kita kes-kes yang melibatkan 12 kes daripada negeri China itu, satu kes ialah kes yang ke-6 telah di-discharge daripada hospital Langkawi pada 4 Februari setelah 2 kali ujian ulangan pengesanan jangkitan novel coronavirus ini adalah negatif. Satu kes ke-4 sedang menunggu keputusan ujian ulangan ketiga di mana ujian pertama dan kedua adalah negatif. Jadi kita dapati dia mula-mula positif tetapi second and third dah negatif. Ujian untuk makluman, kes ini mula-mula dia masuk adalah kes yang mengalami simptom pneumonia. Kes ini telah menerima rawatan dengan menggunakan ubat antiviral. Ubat antiviral adalah merupakan ubat yang digunakan untuk merawat pesakit yang dijangkiti oleh HIV. Jadi gunakan ubat ini untuk memberi rawatan kepada kes nombor 4. Kes keempat ini mempunyai jangkitan pneumonia, radang paru-paru, dan pihak hospital telah memulakan rawatan ubat antiviral ini ke atas beliau. Kes didapati memberi respon yang baik terhadap ubat ini. Dia dapat tersembuh dan pulih. Dua kali sampel klinikal telah dibuat berturut-turut dan hasil ujian pengesanan ulangan jangkitan novel coronavirus ini telah dilaporkan negatif. Beliau akan dibenarkan pulang selepas keputusan ujian ulangan ketiga. Nak make sure dibuat sekali ini ulang for the third negative time dan kita akan discharge dia. 6 kes iaitu pertama, ketiga, kelima, ketujuh, kelapan dan kesepuluh telah menjalani ulangan ujian pengesanan jangkitan coronavirus ini didapati negatif. Kes 3, 5, 7, 8 dan 10 negatif. 4 lagi kes iaitu kes 2, 14, 15 dan 16 masih dirawat sehingga ujian ulangan negatif sebanyak 2 kali. Semua kes berada dalam keadaan stabil. Untuk makluman, 12 daripada warga negara China tersebut, 4 daripadanya, kes pertama, kes kedua, ketiga dan kelima adalah ahli keluarga daripada kes positif pertama di Singapura. Keempat-empat kes ini, mereka ini sedang mendapat rawatan di Sungai Buloh. One whole family yang dapat daripada kontak di Singapura dah masuk ke Malaysia dan didapati positif dan dirawat semuanya dalam Sungai Buloh. Tiga daripada kesnya, yang pertama, tiga dan kelima, bila dia dapatkan ulangan pengesanan, negatif. So, four of them ordered. Bila kita buat 3 negatif,
seorang lagi kita tunggu pasal masih lagi apa ni positif. Okay? Jadi kita akan tunggu until sampaikan kes negatif itu, kita ulang pada tu, dan bila dia negatif dia akan di discharge 4-4 tu daripada 90. Bagi 4 warga negara Malaysia yang dikesan positif jangkitan ini coronavirus, ujian ulangan dilakukan dalam tempoh terdekat, iaitu 2 daripada mereka kita tengah tunggu keputusan sekarang, dia akan keluar daripada IMR anytime now, ya. Yeah. Dan di tempat kita buat kuarantin, dia akan diulang pada hari Isnin. Kerajaan Malaysia ini mengambil peluang untuk mengucapkan terima kasih kepada semua anggota kerja kerajaan dan swasta dalam respon yang telah diberikan bagi mengawal penularan jangkitan coronavirus ini di Malaysia. Rakyat Malaysia diseru untuk bersama-sama memainkan peranan dan untuk menjadikan ahli masyarakat yang bertanggungjawab, kerana setiap individu mempunyai peranan penting dalam menangani penularan ini. Perkembangan kejadian jangkitan coronavirus ini akan terus dipantau oleh Kerajaan Malaysia, termasuklah maklumat yang diperoleh daripada WHO. Orang yang akan awam akan sentiasa dimaklumkan dari masa ke semasa mengenai sebarang perkembangan terkini. Okay. Soalan? Untuk soalan angkat tangan, saya akan point. Okay. Ada perkara berkenaan dengan dosis negatif, bila ujian ulangan ketiga akan dilakukan? Dah tetapkan, kita tunggu anytime now. Keputusan dia. Dijangka bila keputusan dia pengulangan? Yang dia peringkat-peringkat, sebab dia orang masuk pun peringkat-peringkat. Jadi bila kita buat ulangan ujian tu adalah peringkat-peringkat. Jadi apa yang ada, dan dia, mereka juga ada dekat AKAP kan, yang kita buat quarantine yang balik pada tu. Jadi, kita ada juga dekat Sungai Buloh yang mula-mula masuk melalui Singapura itu. Dan kita ada dekat Langkawi, yang Langkawi itu dah negatif, dah discharge. Okay. Yang dekat Sungai Buloh tu 3 negatif, 1 waiting, nak betul discharge. Okay. Yang dekat AKAP tu, kita, sebab dia balik lambat sikit, itu akan dibuat hari Isnin. We are now going to have talks in the new as soon as possible, okay, with Singapore, because the alertness and Singapore is different. Because when I discussed with the Dr. Suresh, we are concerned about sporadic cases. At the moment, all cases are from Chinese nationals, all right? And the ones that who got the disease actually were the ones who came back, and when we had the report. They called it a humanitarian mission to bring them back. Okay, so we don't want to have any cases from Malaysian to Malaysian, you know, that have never gone outside of Malaysia to China, or any contact with anyone from China. That is what we are looking out for, and we have to be on the alert and prepared for that. Okay, the sporadic cases. Setakat ini wilayah yang kita sekat adalah Hubei dan juga Wuhan. Jadi ada tak dalam langkah sekarang ini kerajaan nak sekat the whole China supaya keluar masuk ke Malaysia tak? Tapi WHO tidak memberikan kita apa pandangan begitu untuk kita bagi panduan. Sebab apa? Kita tak nak jadi macam panik. Okey, dalam Malaysia yang masuk ini ia ada up to today 16 kes. China memanglah, ya, kita simpati dengan mereka yang meninggal di China, dan doktor yang telah memberitahu itu kita simpati. Tetapi di Malaysia masih lagi dalam kawalan. Jadi kita tidak mahu satu yang memberikan kita kesan negatif. Kita kena balance antara kita nak jaga kesihatan negara kita dan apa wabak apa pun yang ada pada kluster yang datang, dan juga bagaimana ekonomi negara kita ini terjaga supaya tidak menjadi satu yang apa ni memudaratkan keadaan seluruh Malaysia. Yes. Yeah. Okay, berita harian. Menteri Tuan Berita Harian. Saya ada 3 soalan. Soalan pertama berkenaan dengan jangkitan pertama rakyat Malaysia kita, lelaki berusia 41 tahun yang balik daripada Singapura tu. Setakat ni dah apa hasil daripada ujian pengesanan kontak
disebabkan ada ramai yang risau lelaki ni berasal daripada selangor dan mungkin dia boleh dalam selangor ada tempoh 6 hari daripada hari dia rasa batuk tu dan bawa ke klinik sendiri di sana. Soalan kedua ialah di bahagian dalam industri sendiri ada dapat maklumat ataupun penuntutan daripada para peniaga perhotelan di negara kita yang terjejas berikutan dengan coronavirus. Dan soalan ketiga, berdasarkan daripada kita punya kejayaan dalam sakit di Melangkawi yang sembuh daripada coronavirus yang dibenarkan pulang, adakah sebab setakat ini belum ada lagi penawar daripada coronavirus ni, tapi lebih kita bergantung kepada antiviral yang dikenakan kepada orang HIV. Jadi adakah kita akan replicate benda ni kepada semua pesakit coronavirus atau dia spesifik pada pesakit-pesakit? Sekarang setakat ni tidak ada vaksin. Saya jawab yang tiga dulu ya. Sekarang setakat ini sesiapa yang telah diberikan antivirus ni dua orang, kerana dia mereka mempunyai radang paru-paru. They had pneumonia, so they were quite symptomatic, they were quite bad, yeah? Dan dia tidak boleh nafas. So the doctors decided to give them this antiviral and then they responded very well. Seperti saya nak sampaikan PC hari ini untuk memberitahu bahawa kita punya reaksi terhadap antivirus yang diberikan kepada pesakit, dua pesakit itu telah memberi kesan yang baik. Yang pesakit yang daripada 41 tahun yang pergi ke Singapura tu, saya nak beritahu ni, dia ada satu list ya. Lelaki hospital Singapura, kes import pertama melibatkan rakyat tempatan. Kes ke-9. Sekejap, saya dah kena tengok. Kes 9, okey. Okay, pasal tu kes tu kita buat contact tracing. Ya, yeah. Semua contact tracing 69 orang yang telah dia contact, yang 41 orang tu 41 tahun orang daripada Singapura tu kita buat contact tracing. Itu yang perlu, sebab siapa yang dia contact, siapa itu akan dibuat saringan. Memang telah pun dia dapat 69 orang telah dibuat contact tracing. Saya tak tahu lah 69 ni, tanya. Important thing, dia all negatif. Semua negatif. Semua negatif. Semua kita ada 5 badan jiran. The first one you have ask me 3 questions. The first question. Berkenaan dengan sektor hotel. Oh ya. Yeah. Ada dapat rumputan aduan secara rasmi tak bahawa mereka terjejas dengan coronavirus? Secara rasmi saya kira tak dapat dalam hitam putih lah, tetapi memang penghotelan dan pelancongan kita terjejas teruk, terutamanya SME dan homestay, dan mereka apabila banyak cancellation. Even the Minister of Transport kata cancellation daripada China, dan juga penurunan daripada pengunjung-pengunjung kita daripada 230,000 dia kurang turun kepada 41,000. Sebab tu kita rasakan bahawa kalau kita ada kesekatan pun adalah mengikut apa yang China buat lockdown. China lockdown Hubei, Wuhan dengan Hubei. Dua tu je. Jadi kita ikut je tu ya. Ngara ni gym buat macam tu. Kita sini kita tadi tentang pas tu untuk yang stranded, China yang stranded di Malaysia. Setakat ni dah berapa ramai yang disahkan mempunyai masalah kesihatan dan sebagainya. Pas tas of immigration. Belum ada lagi. Belum ada lagi. Maksudnya memang mereka akan buat pas ni. Atau dipaksa atau bagaimana? Tak. Hubei dengan Wuhan tak ada pas. Kita suspend immediately tadi. Okay. Kalau they are from Hubei or from Wuhan, no pass, the 14th, no entry, no visa on arrival, and mereka memang tidak boleh masuk ke Malaysia. Dan KADN, Minister Dalam Negeri pun telah mengatakan bahawa ada yang telah dihantar balik. Okay, last two. Datuk Sri, kalau kita lihat kes yang lain tak tanya, itu je. Daripada 16 kes ni, kebanyakan yang daripada China adalah warga negara Wuhan yang keluar daripada Wuhan sebelum lockdown tersebut. Ya. Jadi bagaimana komen Datuk Sri melihat, adakah Malaysia akan sekat Wuhan keseluruhan yang pelancong Wuhan? Ya, memang dah pun. Tak, maksudnya kan yang telah keluar.
yang dah keluar tu sebab kepata, yang mana yang daripada kita apa tu, daripada Asia-Asia tu, that's not no VOA, visa on arrival. Kalau mereka dah keluar, lepas tu dia orang pergi melalui ASEAN countries, dia boleh masuk Malaysia. Yang tu visa on arrival. Itu kita dah suspect. Okay. Last. Okay. Daripada Singapura, kita tak ada apa-apa cadangan tu nak datang juga Singapura ke tak ada? Kita akan ada apa ni, bincang dengan terdekat sebab Singapura memang dia ada orange alert. Kita kata bahasa yang mana yang masuk tu adalah yang mula-mula sekali adalah daripada Singapura. Jadi kita akan tengok macam mana kita nak sekat. Kalau nak betul ke apa, sebab rakyat kita Malaysia pun banyak yang bekerja di Singapura. Okay. Terima kasih. Thanks.